Bersua kembali, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi bercadang menggunakan teknologi optik dan radar daripada satelit bagi mengenal pasti kawasan berpotensi berlaku banjir di seluruh negara. Menterinya, Datuk Seri Dr. Adham Baba berkata cadangan akan dibentang kepada Perdana Menteri Khamis ini. Kerjasama melibatkan agensi angkasa Malaysia itu bagi mengesan tompok lokaliti kawasan cenderung banjir berdasarkan data diperoleh dalam tempoh 10 tahun lalu. Dapatan membolehkan persediaan awal dilakukan serta mengenal pasti lokasi pusat pemindahan sementara sesuai. MISA dipanggil Malaysian Space Agency. Kita menggunakan satelit untuk data-data. Dia panggil pencerapan data mengikut pengalaman-pengalaman 10 tahun yang lepas di mana lokasi banjir telah berlaku, dan kita membuat pemetaan. Dan kita ada dua kaedah pencerapan ni, iaitu pertama menggunakan radar, yang kedua optik. Mohti juga bercadang menggunakan teknologi drone bagi membantu usaha mengesan penduduk terjejas di lokaliti terpencil dan kawasan terputus hubungan.